Nama saya Puan Minah binti Selamat. Teknik yang saya gunakan dalam pengajaran pembelajaran saya, ABM, iaitu Locus in Cartesian Plane, di mana saya memvisualkan konsep titik-titik locus tu yang abstrak supaya kita nampak pergerakan titik-titik tersebut. Pelajaran hari ini, cuba kamu perhatikan kepada kipas. Cikgu nak awak perhatian tentang pergerakan kipas. Apakah bentuk corak pergerakan kipas? Bulatan. Okey, bagus. Ada lagi satu, kalau cikgu buat marker ni, cikgu jatuhkan. Apakah bentuk pergerakan marker? Okey, satu garis lurus. Untuk hari ini, kita akan belajar tentang locus. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah untuk memahami konsep locus dalam dua dimensi. Cikgu nak minta tolong Haris untuk bacakan kriteria kejayaan. Kriteria kejayaan yang pertama, melakau locus bagi suatu titik yang berjarak tetap dari satu titik tetap. Yang kedua, melakau locus bagi suatu titik yang berjarak tetap dari dua titik tetap. Yang ketiga, melakau locus bagi suatu titik yang berjarak tetap dari satu garis lurus. Yang keempat, melakau locus bagi suatu titik yang berjarak tetap dari dua garis lurus bersilang. Yang kelima, menyebut bentuk locus yang terhasil. Okey, terima kasih Haris. Locus. Apa itu locus? Okey. Locus adalah lintasan titik-titik. Titik, lintasan titik-titik dengan syarat-syarat yang tertentu. Dia mesti ada syarat. Kalau tak ada syarat, itu kita tak menamakan locus. Okey, untuk memahami locus, kita locus tadi kita cakap ada empat. Maka untuk memahami locus, kita akan menggunakan set Cartesian. Ada dekat atas meja awak. Pertama, pastikan awak ada Cartesian plane, tolong angkat Cartesian plane awak. Okey, bagus. Okey, kemudian awak ada garis nombor berliang. Kemudian kamu akan ada dapat dua garis nombor beralur. Kemudian kamu dapat jejari bernombor. Dan satu lagi awak dapat apa? Segi empat beralur. Pastikan awak dah ada semua sekali tu. Untuk pertama ni kita akan belajar tentang melakar locus bagi suatu titik yang berjarak tetap dari satu titik tetap. Untuk itu kita akan menjalankan aktiviti A. Semua pelajar tengok ya. Untuk menjawab konsep locus yang berjarak tetap dari satu titik, awak akan dibekalkan, awak dah telah dibekalkan dengan Cartesian plane, sebiji butang, sebatang marker, kemudian sebatang garis nombor berliang. Okey, butang tu sebagai satu titik atau objek yang tetap, garis nombor berliang sebagai alat pengukur jarak, marker sebagai penanda titik-titik dan Cartesian plane sebagai untuk meletakkan butang. Kita rujuk pada soalan yang pertama. Okey, untuk itu, cikgu nak ketua kumpulan datang ke depan untuk mengambil lampiran aktiviti yang pertama. Okey, sama. Cikgu nak awak tengok bahagian A. Awak bincang dalam kumpulan. Analisis dulu soalan, kemudian terangkan bagaimana locus tersebut terbentuk. Thank you.
analisis soalan? Sudah. Okey, bagus. Okey, siapa nak terangkan apa yang kamu dapat daripada analisis tadi? Hasil daripada kumpulan kamu. Okey, bagus. Semua nak berusaha. Cikgu pilih Intan. Sila jawab. Hutang ialah sebagai pusat jam. Sebagai objek bergerak ialah maka yang mewakili sebagai hujung jarum saat. Okey, maka tu mewakili hujung jarum saat. Bagus. Syaratnya ialah berjarak tetap dari satu titik tetap. Okey, untuk situasi kita, apakah pusat tetap kita? Pusat jam. Okey, bagus. Aktiviti berikutnya ialah cikgu nak awak rancang dan terus menggunakan alat set lokus kita untuk menunjukkan bagaimana lokus suatu objek yang bergerak daripada satu titik tetap. Okey, cikgu nak awak guna alat awak sekarang. Okey, cikgu nak awak labelkan yang jadi pusat jam tu mana, label. Okey, dah siap semua? Dah. Okey, bagus. Cuba angkat awak punya Cartesian plane yang telah buat. Cuba tengok. Oh, bagus. Semua betul. Okey, cikgu nak seorang pelajar pergi ke depan untuk menerangkan bagaimana dia dapat jawapan tersebut. Apa kata Cikgu Suroza Nita? Letakkan butang di tengah-tengah Cartesian plane. Kemudian, ambil pembaris nombor berliang dan sangkutkan, kemudian ketatkan. Ambil marker yang bertindak sebagai pusat, jarum jam saat. Kemudian, letakkan pada 7 cm. Gerakkan marker. Kemudian, satu corak lokus yang berbentuk bulatan terhasil. Tadi kita telah selesai menjalankan aktiviti yang pertama, iaitu melakar lokus bagi satu titik yang berjarak tetap dari satu titik tetap. Okey, apakah bentuk lokusnya? Bulatan. Hantar kat sini, satu titik tetap, maka satu bulatan terhasil. Okey, kita pergi kepada aktiviti yang kedua, iaitu untuk melakar lokus bagi suatu titik yang berjarak tetap dari dua titik tetap. Untuk itu, kita pergi kepada aktiviti B. Kita jawab untuk situasi yang kedua. Sebelum kita jawab, kita kena analisis dulu soalan. Okey, cikgu nak awak berbincang dalam kumpulan untuk menganalisis soalan. Awak boleh bincang sekarang. Okey, siapa nak jelaskan analisis yang kita dapat daripada soalan tersebut? Saya. Tapi apa kata kita suruh Muhammad Aidil yang menerangkan? Daripada analisis yang saya perolehi, butang kuning sebagai pasu A, manakala butang hijau sebagai pasu B. Maka sebagai Amina, alat pengukur garis nombor baklo. Syarat-syaratnya ialah jarak pasu A dengan Amina sama dengan jarak pasu B dengan Amina. Okey, bagus Aidil. Duduk, Tania. Okey, untuk itu kita gunakan alat kita untuk melukiskan, melakarkan bentuk lokus berdasarkan soalan tersebut. Okey, buat dalam kumpulan. Semasa aktiviti dijalankan, okey, pelajar menjalankan aktiviti hands on di mana dia menggunakan alat
tersebut iaitu locus incartesian plane dalam menghasilkan corak locus. Okey, aktiviti hands on ini melibatkan satu pelajar dengan pelajar, iaitu melibatkan collaborative learning dan juga interaksi antara pelajar dengan bahan.